Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in InsyaAllah kita sama-sama membuka majlis ilmu pada malam ni dengan membaca surah Al-Fatihah A'udzubillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim al ia kena wa dua, ia kena setangim, ihdina surat mustaqim surat al an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim, waradhalin. Amin. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Salawat dan salam kepada juga besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah malam ni kita uh, diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk berada bersama-sama dalam majlis ilmu moga-moga ha, Allah Subhanahu wa taala akan kurniakan kepada kita kefahaman dalam agama Allahumma faqihna fid din ya Allah ha, bagilah kami kefahaman dalam agama kami insyaallah pada malam ni kita akan sambung ha, perbincangan daripada kitab Al Fiqhul Manhaji Al Al Mazhab Al Syafi'i iaitu panduan-panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam masalah-masalah fiqh Uh, yang menurut uh, yang dijelaskan oleh imam-imam uh, dalam mazhab syafi'i uh, malam ni kita sambung pada perkara-perkara yang tidak boleh digunakan untuk beristinja uh, jadi kita telah sebut sebelum daripada ni bahawa istinja itu adalah wajib uh, sesiapa yang tidak beristinja maka sebagaimana Nabi SAW sebut akan uh, dikenakan azab di dalam kubur uh, jadi maknanya salah satu daripada sebab yang membawa kepada azab kubur ni ialah Tidak beristinjak dengan baik ha, Dia sebut istinjak dengan baik Artinya aa, Bukan sengaja, sekadar aa, Kita ni beristinjak sahaja Tetapi beristinjak dengan mengikut cara yang sepatutnya Jadi ada dua cara beristinjak Yang pertama dengan air Dan yang kedua dengan menggunakan Apa-apa sahaja yang kesat Yang kasar yang boleh menghilangkan uh, najis. Malam ni kita baca pada perkara yang disebut yang tidak boleh digunakan untuk beristinja. Uh, kalau air kita boleh fahamlah yang tak boleh istinja tu ialah air mutanajis uh, air musta'mal, air mutaghayyir, air yang dah berubah, uh, air yang telah digunakan, air yang mutanajis air yang dah kena campur dengan najis, terkena najis air itu tak boleh digunakan untuk istinja. Sekarang kita akan tengok uh, bukan air tapi perkara-perkara uh, yang uh, yang kasar tadi tu, yang kata kesat tadi ni, sama ada tisu ke, batu ke dan sebagainya. Jadi uh, dia disebutkan di sini uh, satu hadis eh, panduan Nabi kita sallallahu uh, alaihi wasallam yang tidak boleh digunakan untuk istinja ni. Hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari radhiyallahu uh, rahimahullah Dia bersebutkan bahawa uh, daripada Abdullah ibnu Masud. Uh, Abdullah ibnu Masud uh, gelaran dia biasa panggilannya ibnu Masud dipanggil ibnu Masud. Abdullah ibnu Masud. Jadi dalam sahabat sahabat Nabi ini ada empat orang. Eh. Empat orang yang dipanggil sebagai empat abadilah dipanggil empat Abdullah. Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Zubair. Ha, itu maknanya empat orang yang hebat. Semua tu nama Abdullah. Ramai lagi orang lain nama Abdullah. Tapi ini adalah di antara Abdullah-Abdullah Abdullah yang terhebat. Ha, itu. Jadi dia sebut sini bahawa katanya, kata ibnu Mas'ud. ibnu Mas'ud ni masyur dalam apa ni sejarah Islam. Dia adalah orang yang bertugas untuk membantu Nabi. Menjadi macam Uh, apa ni orang yang sentiasa mengikuti nabi di mana saja nabi pergi dia akan pergi dan dia ni pergi kenapa kerana untuk membantu nabi uh, dia jadi seperti uh, apa ni orang yang mem memberi khidmat kepada nabi ada seorang sahabat lagi yang lain iaitu Anas bin Malik ada dua orang seorang Anas seorang Ibnu Mas'ud jadi Ibnu Mas'ud berkata bahawa dia kata atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al ghaita sekali tu Nabi SAW pernah pergi buang air pergi ke tempat buang air kalau kita sekarang tanda sana eh? fa'amaroni an atiyahu bisalasati ahjarin kemudian Nabi SAW memerintahkan kepada aku meminta kepada aku memohon kepada aku supaya aku bawa datangkan tiga batu salah ahjar kemudian fa'wajatu hajarah ini Ibnu Mas'ud berkata aku pun carilah batu. Cari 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 aku tak jumpa batu, tiga batu tak jumpa. Aku jumpa dua batu saja. Kemudian wal tamastu salis falam ajidhu. Aku cari, cari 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 batu, tanah banyak kan eh tanah, tanah. Memang atas tanah kan, eh? tapi batu susah nak jumpa dia kata. Aku jumpa dua batu, aku cari satu lagi tak jumpa. Fa akhastu rawsatan fa ataituhu biha. Lalu aku ambil rausah Rausah tu tahik kering yang tahik binatang yang dah kering Jadi dibawa kepada Nabi Fa'akhazal hajarah ini Lalu Nabi mengambil dua batu Kemudian wa'alqar rausah Nabi mencampakkan Maknanya Nabi tolak, tak nak ambil Tahik tadi tu, tahik yang kering tadi tu Tahik yang kering ni, kalau ikutnya Di negeri Arab ni, bila tahik tu kering Dia tak berbau Dia kering macam batu Ha, jadi boleh buat campok lah. Boleh buat apa ni. Rontau orang lah. Ha, gitu lah. Budak-budak buat main. Sebab dia dia jadi berdebu. Macam macam apa ni. Macam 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 kayu. Kayu buruk macam tu lah. Ha, lebih kurang kan. Ha, boleh buat baling-baling. Ya, jadi sebab tu lah. Dia ambil dia kata. Dia ambil tahi tu. Tahi tu keras macam tu kan. Jadi dah kering. Kemudian Nabi campakkan. Waqala Nabi berkata. Haza riksun. Nabi kata riksun. Riksun tu maknanya kotor ni tak boleh guna ni kotor ha, Nabi ajar ha, ibnu Mas'ud jadi Nabi ibnu Mas'ud artinya sebelum daripada tu tak tahu tak boleh gunakan tahi untuk ni jadi dia fikir apa-apa keras ni, guna je lah ha, boleh je ha, tadi tak boleh Nabi kata itu kotor ha, jadi Ar-Riksu ialah An-Najasu maknanya benda kotor yang najis ha, kata dalam kitab ni Orang rausah burazul haywan ma'kulul lahmi wa ghairuh ha, rausah tadi tu tahi tu tak maknanya tahi tu tahi binatang tak kira lah binatang apa ha, binatang kuda ke binatang keldai ke binatang unta boleh dimakan tak boleh dimakan semua dalam bahasa Arab dipanggil rausah itu eh itu yang pertama lah eh. iaitu tidak boleh istinja uh, istinjak dengan menggunakan najis macam mana nak istinjak dengan najis dia sendiri najis ha, kita nak menghilangkan najis jadi menambahkan najis ha, jadi tak boleh itu yang pertama Kemudian yang kedua uh, yang tak boleh istinja ni ialah kita tak boleh gunakan yahrumu al istinja bima kana mat'uman li adami kal khubzi wa ghairihi au jinni kal azami. Yang tak boleh istinja lagi ialah makanan. Haram nak maka kata, haram istinja dengan apa-apa sahaja makanan anak Adam, makanan manusia. Ha, ataupun au uh, apa ni makanan jin makanan jin tu apa kal iaitu apa ni tulang dia kata ha, tulang jadi tulang tu jin makan siapa kata dalam hadis nabi SAW kita akan tengok nanti ha, ini kesimpulan ulama buat eh. jadi tak boleh makanan anak adam jadi kalau benda tu bukan makanan tapi orang makan juga tak kira tu dia kira makanan pekebiasaannya orang makan Eh, tapi kalau kita kata roti yang dia kata roti sini roti apa? Dia kata sebab roti ni kalau kering di sini tak adalah ha, kan, kita kan. Sebab di negeri Arab tu panas. Jadi bila roti tu dia kering dia keras. Kita ambil roti biasa tu kita letak luar tu kan. Lama-lama dia akan jadi keras sangat tu roti tu. Macam batu. Jadi maknanya tak boleh jawab. Sebab apa? Sebab masalah dia ialah hormat situ. Eh tak hormat. Jadi disebut sini hadis yang diriwayatkan oleh Muslim. Eh hadis Muslim an ib an ibni mas'udin daripada sama juga iaitu ibnu mas'ud juga ibnu mas'ud kata an rasulillah sallallahu alaihi wasallam dia kata daripada nabi sallallahu alaihi wasallam qala atani da'il jin ...fazahabtu ma'ahu... ma'hu panjang sikit hadis ni cerita dia gini dia kata satu kali tu ada jin ni dia datang dia hantar wakil jemput nabi sallallahu alaihi wasallam maknanya nabi ni boleh bercakap dengan jin lah maknanya Nah, ha, jadi jin ini dia kalau uh, dalam islam kitanya ialah termasuk dalam benda raib eh benda kita tak tahu tapi jin ini dia makhluk yang mukallaf maknanya dia ni bertanggungjawab maknanya bertanggungjawab maknanya ada dosa pahala ada jantan betina dia ni ada makan ada minum jadi dia pun boleh buat salah boleh jadi baik ah ha, gitu jadi Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam dia diutuskan kepada jin dan manusia Nabi kita ni. Tapi kita pula kita hari ini ni kita manusia kita tak diutus kalah tak disuruh untuk pergi uh, berdakwah kepada jin uh, tak perlulah masuk dalam hutan kita pergi kat hutan hutan mana kan uh, tasik merimbun ke mana kita kata jin ramai situ kita pergi situ kita kata ha ni mai jin semua dengar ni aku nak ceramah sikit ni tak perlu tak wajib uh, kita pun tak wajiblah eh buat ceramah untuk jin. Ha, hari ni kita buat ceramah tengah hari esok eh buat ceramah untuk jin. Panggil ustaz ceramah. Tak perlu lah tak perlu imam eh. Untuk manusia perlu. Ha, kita bertanggungjawab untuk manusia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanggungjawab untuk jin dan manusia. Ha, dalam Quran dia guna sebut dia nama as-saqalan dia panggil. saqalan. Kan, dalam surah Ar-Rahman tu kan. Ha ayyuhas-saqalan dia kata. Saqalan tu maknanya dua benda yang memberat ni memberat memberat tu katanya manusia dan jin ni memberatkan bumi ha, dia kita ni tinggal atas bumi ni dia memberatkan bumi bumi ni panggil sebut saya sebut, sebut kan bila lah manusia ni kan nak jadi baik ni ha, jadi dia selalu kan dalam dalam apa ni kita sebut eh kita baca ada kan uh, apa ni uh, dalam surah al uh, apa ni izazul nah dalam surah izazul ada Ha, kita ni bila mati masuk dalam bumi jadi bumi nanti hari kiamat nanti dia akan campak semua apa yang ada dalam perut dia tu campak keluar. Ha dia kata ni manusia ni semua yang dalam dalam kubur semua tu keluar semua. Jadi jin ini ha, ha, hakikat dia adalah buku-buku yang lebih panjang lah cerita tapi secara simplenya ialah jin ni dia boleh menyerupai. Ha boleh ha, apa ni menyerupai dan menjelma. Ha dia boleh jadi manusia dia boleh jadi haiwan dia boleh jadi macam-macam manusia boleh bunuh jin tak boleh bunuh jin kalau dia tidak menyerupai ha, kalau kita kena, tapi kalau dia menyerupai menjelma dia muncul katakan ha, dia jadi seperti manusia kata kita pun tangkap dia ha, boleh ha, Nabi SAW pernah tangkap eh. jin pernah Nabi ikat eh. pada satu tiang dalam masjid Nabi atau dalam masjid tu ada satu tiang nama dia Tian Jin. Ha, tu Tian Jin tu. Tian Jin tu tempat Nabi ikat jin situ tu. Pada waktu malam so, suka kacau sangat, dia kacau orang. Ha, jadi Nabi ikat dia. Tapi sebelum waktu subuh Nabi kata aku teringat eh. Aku teringat satu ayat Quran ketika Nabi, Nabi Sulaiman pernah berkata. Ha, pernah berkata kata janganlah kau berikan selepas daripada aku ni orang-orang yang lebih hebat daripada aku tentang jin ni. Jadi akhirnya Nabi ingat ayat tu Nabi lepaskan dia. Lepaskan jin tu ha, jadi jin tu dia ni taklah hebat dia macam manusia ha. dan dia tak adalah suka kacau orang bukanlah jumpa orang dia kacau bukan, bukan macam kita dengan orang lah kan kita dengan orang orang tak bukan kacau kita semua kan penjahat yang kacau orang-orang biasa tak kacau kita jin macam tu juga lah ha, dia pun nak makan juga eh? dia pun nak pergi nak pergi ada, ada kerja dia nak tanam pokok bunga dia macam-macam lah kan dia kan kerja dia banyak kerja dia ha, cuma adalah jin-jin yang jahat suka kacau orang ha, tu ada jin tapi jin ni zaman Nabi SAW Maknanya dia mula-mula tak tahu pun Nabi ni ada ha, Dia ceritakan kalau ikutnya dalam sirah Dia mengetahui Nabi ada ni, ni Ialah semasa Nabi ni pergi ke Ta'if eh. ha, Nabi pergi ke Ta'if On the way balik tu ha, On the way balik daripada Ta'if Nabi semayang di satu tempat nama Nakhlah eh. Wadi Nakhlah nama dia Sekarang ada lah tempat tu Wadi Nakhlah tu Nabi berhenti situ pada waktu malam, Nabi sembahyang malam, Nabi baca Quran, tiba-tiba sekumpulan jin mendengar. Ha, jadi bila dia dengar tu lahirlah surah jin tu dalam Quran tu surah jin. Surah iaitu menceritakan ha laqad istamaa ah kan satu kumpulan daripada jin telah mendengar mendengar kamu baca Quran dan kemudian dia pun balik terus. Bila dia dengar tu terus dia pergi beritahu kepada kawan-kawan dia. Oh rupanya baru tahu ada ada manusia dah dapat wahyu ha dia baru tahu. Sebelum tu dia tak tahu bahawa uh, apa ni Muhammad ni ada. Muhammad dapat wahyu. Jadi bila kita baca-baca pelik juga tak eh. Takkanlah jin tak ada di Mekah eh? oh, jin. Takkanlah tak ada di Mekah kan? Eh? Orang Mekah dah bising-bising ni. -bising, eh? nabi dah dah 10 tahun dah nabi ni. 10 tahun dah berdakwah ni. Ha, jadi mungkin juga jin ni bukan duduk semua tempat eh jin dia duduk di laut duduk di pulau duduk di lautan duduk dia suka tempat-tempat yang sunyi dia tak suka kacau-kacau orang juga ha, jadi kalau orang Mekah pula kan dia duduk, duduk buat apa di Mekah kan Mekah semua orang jahat lah kan semua perangai macam adik-beradik dengan iblis je kan tak? orang di Mekah tu zaman tu kan sebelum tu ha, jadi dia tak perlu dia kata dia lari tempat lain lah dia kacau orang lain mungkin agak kan? ha, jadi uh, jin ini uh, Nabi SAW kata ni sekali ni ni pernah jin datang kepada Nabi Dihantar wakil dia minta supaya pun dia? dia kata da'iyal jin dia kata atani da'iyal jin oh, ada pemohon-pemohon uh, daripada jin ni datang berjumpa dengan aku fazahab ma'ahu lalu Nabi pun pergi dengan jin tu ke tempat dia dia kata adalah tempat perkumpulan dia tempat apa ni markah dia tak tahulah kan eh oh. kemudian dia kata faqara tu alaihim alquran Nabi pun baca Quran kepada mereka jadi mana mungkinlah dia cerita tolong baca Quran sikitlah kami pun nak dengar juga kami nak belajar juga eh ha, lepas tu qala ha wasalu huzat eh lalu mereka pun mintalah bekalan dia kata faqala walakum kullu azmin zukirasmullahi alaihi yaqu fi ab aidikum au ma yakunu lahman wa kullu ba'aratin alfun Ha, li dawa li dawa bikum ha, fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam fala tastanju bihi ma fa innahuma ta'amu ikhwanikum wa indat tarmizi wala tastanju birrausi wala bil izami fa innahu zadu ikhwanikum minal jinni ah ha, kesimpulan dia gini lah citer eh. kan so, selepas selepas nabi pun ceramah kepada dia ni baca Quran semua pada dia ni kemudian lepas Nabi nak balik ni dia pun minta lah dia kata ha, dia kata wasa'aluhudzat dia kata minta lah minta makanan kita sikit dia kata minta lah beritahu lah kepada kami ni nak makan apa kan makanan-makanan yang baik untuk kami ha, kemudian Nabi SAW berkata walakum kullu azmin zukirasmullah yang alai ha, Nabi kata semua bagi kamu ialah tulang yang disebutkan nama Allah padanya ha, maknanya tulang disebut nama Allah ni tulang apa tulang yang ni lah yang mana kita sembelih tu binatang tu maknanya kita sembelih kan maknanya disebut nama Allah lah maknanya ha, kalau ada yang binatang-binatang orang bunuh ketua langgar lori lah apa semua tu ha, itu tak sebut nama Allah lah tu maknanya kalau ikut dia tak makan lah jin Islam tak makan yang tu jin Islam akan makan tulang-tulang yang disembelih sahaja ha, itu jadi manusia pun sama kan eh ha, kalau makanan tu Nabi kata kalau kita ni makanan kalau kita tak sebut nama Allah tak sebut Bismillah maka ha, datanglah ramai lah kawan yang makan sama dengan kita tu keliling tu kalau tak nampak tu pasal tapi ada tu ha, dia makan tu sebab tu kalau lupa Nabi kata ha, lupa pada awal nak baca Bismillah dia dah lapar sangat kan terus makan sambar terus ni eh. ingat tengah-tengah ha, bacalah awalahu wa akhirahu ha, Bismillah pada awal dan juga pada akhirnya tu bacaan macam tu maknanya syaitan pun dia kata Nabi kata bila kita dah baca macam tu dia akan muntah kan lah balik oh. Allah dia kata oh. tak sedap lah kata. bukan tak sedap lah sebut nama Allah pula dah mamak ni kata oh. so. jadi tu cerita dia lebih kurang eh ha. jadi sebab tu lah dalam hadis ni Nabi SAW sebut Fala tastanju. janganlah kamu beristinjak dengan menggunakan tulang tadi tu sebab dia makanan, dia kata Nabi kata Fa innahu zad ikhwanikum itu adalah bekalan makanan untuk Saudara-saudara kamu. Jadi saudara, jin tu saudara kita juga tu kan. Kawan kita tu sahabat kita tu. Ha. Oh. Jadi kepada kalau kita tak ada orang, sahabat-sahabat semua ramai oh, ni sahabat-sahabat kita ni dalam masjid ni. Ha. Oh. Sahabat-sahabat yang yang tak nampak. Kalau oh. so, dia nampak kan takut pula kita lari pula imam pun lari. Saya memang awal-awal lagi tak lari. <laughs> Seterusnya, fa ta'amul adami ala ghairihi min babiaula. Ha. Oh. Jadi kalaulah ulama kata sini, kalaulah makanan jin pun Nabi sallallahu alaihi wasallam larang kita makan, maka apatah lagi makanan manusia. Jadi tak boleh dimakan. Tu habis eh fayuqasu, maknanya dia kata kias, dikiaskan. Ha inilah yang dikatakan hukum-hukum dalam agama ni ada kadang-kadang daripada Quran direct, kadang-kadang tak sebut dalam Quran, ada sebut dalam hadis. Ha, macam tadi ni makanan jin ni kenapa tak boleh sebab ada dalam hadis ha, gitu. makanan manusia Nabi tak sebut makanan manusia ulama mazhab syafi'i kata dikiaskan kepada makanan jin ha, gitu. kenapa? Kerana, kerana hormat pada makanan tu eh? kemudian yang ketiga yahrumul istinja bikulli muhtaram kajuz'i haywanin muttasil bihi Uh, seperti kayadihi wa rijlihi wa minal adami min babi li'annahu yatanafa ma'a sekarang ni benda yang tak boleh yang seterusnya apa dia iaitu diharamkan istinjak dengan semua perkara yang dihormati muhtaram apa maksud dihormati eh ha, dia sebut sini contohnya ialah seperti satu juzuk haiwan yang masih bersambung dengan haiwan tersebut juzuk haiwan yang masih bersambung dengan haiwan tersebut. Contohnya kata kan. Ha, kambing kata kan. Kita ambil kambing, kita pun sudah sudah buang air kan. Kita ambil kaki kambing tu basuh. Buat basuh, buat basuh. Oh, punggung kita pula dah. Kambing kata apa eh? Oh, busuk eh apa eh? Ha, tak boleh eh. Yang bersambung dia kata. Kalau dah berputus, berputus daripada kambing macam mana? Ha, ikutnya boleh lah. Ah ha, gitu. Ni yang masih bersambung lagi. Ambil kucing, kaki kucing lah kan eh. Ha. Oh. Ambil ekor kucing banyak sangat ekor kucing kan eh? buat buat kesat kita punya ni tak boleh. Ha, nah, itu dipanggil muhtaram eh? Maka begitu juga dia kata kalaulah haiwan tidak boleh, maka anggota manusia lagilah tak boleh. Ha, anggota manusia boleh ambil tangan adik pula lah. Hmm buat buat sapu buat basuh uh, kita buang air ambil tangan adik kita pula kan ambil kaki dia buat basuh ha, tak boleh kemudian li annahu yatanafa ma'a taqrimihi kerana perkara itu akan menyebabkan seolah-olahnya kita ni tidak menghormati fa in kana juz'ul haiwan munfasilan anhu wa kana tahiran ka sya'ri ma'kulil lahmi wa jildil maitati al madhul jaza mana kalau dia kata kalau yang berpisah berpisah daripada haiwan tu maknanya apa berpisah ni Ha, contohnya maknanya dia dah dia dah dia dah mati. Ha, kaki lembu kata kan kaki lembu tak suci lah kan bukan makanan dah mana kita boleh makan tak kan lembu mati bangkai bangkai ha, lembu mati jadi kaki dia tu lepas tu dia dah mati kita potong lah ambil kaki dia tu ha, macam mana boleh tak boleh ha, tu ha, jadi dia kata boleh kau dah berpisah terpisah daripada badan dia ataupun dia buat contoh sini ialah seperti dia kata apa ni kulit ni eh, kulit binatang yang telah disamak ah eh, kulit binatang yang telah disamak suci tak suci suci ah ha, gitu berikutnya jadi kita boleh tak guna boleh guna tapi yang tadi kaki lembu tadi tak boleh lah kan sebab apa tak boleh sebab dia najis ha bukan sebab dia tu eh gitu maksud dia seterusnya Habis eh itu perkara-perkara ada tiga perkara lah jadi yang tak boleh digunakan untuk bersuci ha iaitu yang pertama yang kita sebut tadi itu benda yang najis yang kedua ialah benda makanan-makanan yang ketiga ialah benda-benda yang dihormati sekarang ni uh, jadi kalau tisu hmm tisu bukan termasuk ni tisu tidak najis tisu tidak dihormati dan tisu bukannya eh uh, uh, apa ni makanan. Orang tak makan tisu. Kemudian sekarang ni uh, adabul istinja wa qada al hajat. Ah uh, ialah ada adab. Ada adab, adab kita istinja dan juga menunaikan hajat. Makna buang air buang, ke, buang air besar, buang air kecil. Hunaka ke adabun, uh, di, di sana ada beberapa adab. Uh, yang dituntut daripada seorang muslim untuk ditunaikan, dijaga ketika menunaikan hajatnya iaitu ada sebut sini beberapa perkara InsyaAllah jadi kita akan bacalah kan ada banyak juga ni panduan-panduan Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut tu kemudian dia akan sebutlah kenapa kenapa kerana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebut perkara ni yang pertama ha yang pertama yang berkaitan dengan al makan ha makan bukan makan eh muka makan minum tapi makan tu maksud dia tempat ya berkaitan dengan tempat yang yuqda fihi hajatuhu fa innahu yajtanibun tabawul wat tagawus buang air kecil ke buang air besar ke dia kata sepatutnya jangan buang air di sini itu apa ha, yang pertama sekali tariqun nas jalan manusia tempat orang lalu lalang ha, jangan buang air situ kalau kita pergi ke negeri-negeri setengah negeri Arab eh oh dia tu tempat lalu jadi busuk habis ni Ni bukan di kampung eh, bandar, bandar. Oh, jadi masyhurlah kan. Eh. Tempat boleh dia, dia buang air tepi jalan. Oh, dia orang panggil pancut dia panggil. Oh. Jadi bomba semua tu. Kalau kita naik naik taksi ke kan, semua nak no? naik kereta, naik taksi lah biasanya tu eh. Ha taksi dia tengok nak buang air, dia berhenti sekejap. Sekejap dia kata. Lazah-lazah dia dia pergi tepi tepi dinding mana tu, eh. dia pun pancut situ. Hmm, semua orang pun macam tu. Bukan semua orang lah eh orang-orang yang tak senonoh lah orang biasa-biasa tak ada tak pelihara agama sangat ni tak malu jadi kalau kita lalu ke tepi dinding tu ha, di negeri-negeri Arab setengah negeri Arab lah kan eh habis kotor tu kan jadi uish bukan kecil je besar pun ada ha, oh, yang kering-kering tu pun ada kat situ jadi kotornya kan ha, itu kata jalan manusia ha, kat tempat kita tak ada lah kan kita insya Allah selamat lah benda-benda ni tapi kalau kita lah katalah, kata, lah kata. Ha, mana tahu kan kita pun masuk dalam lautan. Tak ada orang kata nak naik bukit saya, bukit silap... bukit bukit apa lah kata kena eh. Tanah itu tak ada orang kata kan. Kita pun sakit perut kata. Memang orang tak ada lah. Ha. Kita dua orang saja. Contohnya tu. Tunggu sekejap eh aku nak buang air. Jangan buang di tempat laluan orang tu. Kena pergi cari semak eh. Macam gitu. Jangan sebab itu laluan orang sebab itu dia kata ada kata haram, ada kata makroh, eh... Dia jadi sebab ataupun dia kata, ha, ataupun jangan buang air pada al makan allazi yajlisuna fihi tempat orang duduk-duduk orang lepak-lepak lah orang panggil orang lepak di mana orang tak lalu tempat tu tapi orang tempat orang lepak oh tu tempat tu, tu orang lepak telur tu, tu kan ada kerusi-kerusi sikit ah kan, tu jadi pergi buang air kat situ pula oh habis lah kan tapi kalau zaman dulu tu makna kadang-kadang tempat bawah pokok tempat orang berteduh kan tempat-tempat apalah bawah batu-batu ke ha oh, tempat tengah tempat pasir tu ada batu-batu yang tempat orang berteduh bawah tu ha, oh, jadi dia pergi buang air situ yajlisu nafi lima fihi al azalahum sebab dia kerana dia menyakitkan orang lain ha menyakitkan orang sumpah kan ha celaka siapa pula buang air kat sini ni ha dah dapat sebiji ha dia mari seorang pula celaka busuk habis tempat dua biji ha mari seorang celaka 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 oh, banyak kali dah dapat doa dia tu hadis dia kata yang ceritakan tentang ni ada hadis nabi dia hadis diriwayat oleh muslim wa ghairuhu dia kata an abi hurairah radhiyallahu anhu nabi hurair abu hurairah meriwayatkan ha, satu hadis daripada nabi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala wattaqul la'anin ha, kata nabi hendaklah kamu takut kepada orang-orang yang la'an la'anain ha, tu dua dua pelaknat nabi kata jaga-jaga kamu daripada dua pelaknat ha jadi sahabat-sahabat pun bertanya, "Ya Rasulullah, wa mal la'anani La'anan ni tu siapa? Tanya. Qala allazi yatakhalla fi tariqin nas aw fi zillihim. Nabi kata dua dia kata. Ha. Kan kita sebut tadi tu kan, yang kata sebiji kan sebiji kan, mari oh, celaka. Itu laknat tu. Jadi Nabi kata jaga-jaga orang melaknat kita ni. Jadi bila Nabi sebut tu sahabat tanya siapa? Ha, dia kata Nabi kata yang pertama orang yang buang air di tempat laluan manusia. Ha, nombor satu. Yang kedua au fi zillihim tempat teduh, tempat berteduh. Tempat berteduh, tempat berteduh maknanya tempat ada teduh-teduh sikitlah. Ha tempat kita kadang-kadang pokok kadang-kadang apa ni batu-batu dia ha, tempat berteduh tempat orang lalu di padang pasir tu jadi tempat ada batu sikit tempat teduh Kadang-kadang orang tempat berehat situ Dia pergi pula Berok di situ Kencing kat situ Kena laknat Jadi tu Nabi kata Laknat tu Kena laknat dua Orang yang Buang air tempat tu Kerana menyusahkan Pergilah buang air tempat tu Kat padang mana kan? Ha oh, gitu kan Saya uh, ada tengok Dalam apa ni uh, Bila lah Minggu ni lah tengok kan. Semasa Nabi Dia kata situ lah Semasa Nabi Hijrah eh, Nabi Hijrah Daripada Mekah ke Madinah kan selama 12 hari, 13 hari macam tu perjalanan tu di tengah-tengah padang pasir tu dia ada satu pokok. Ha, oh, pokok, ada satu pokok. Pokok tu tengah padang pasir tapi rimbun, besar pokok tu. Dulu kerajaan Saudi dia tak bagi tak bagi kan, dia tak bagi orang lawak lawat ni. Kerajaan Saudi sekarang ni, dia start buka tak eh. Dia buka pelancong, dia buka tempat-tempat pelancong, Tempat-tempat oh, yang ada kisah-kisah sejarah dia mula start buka sekarang ni untuk tarik pelancong lah. Jadi satu tempat tu dibuka sekarang ni ialah satu pokok dikata pokok tu tempat Nabi pernah berhenti uh, apa ni berehat dulu semasa hijrah. Besar pokok tu, mungkin ada pernah tengok tau. Besar pokok tu. Ha, betul lah pokok ni kalau kita kata pokok ni memang tahan lama betul. Terutama pokok zaitun. Kalau pokok zaitun, pokok-pokok negeri Arab ni dia boleh tahan lama-lama, dia bukan macam tempat kita pokok ni, sekejap, tu sekejap batu mati dah tu eh. Setahun dua tahun mati eh pokok ni negeri harap tu setengah-setengah tu ribu tahun hmm. di negeri Mesir dulu di negeri Mesir sampai sekarang lah bukan dulu sekarang ni ada satu pokok tu orang-orang Kristian -orang dia bela pokok tu dalam gereja dia buat gereja tepi tu Or -or orang Mesir ni ramai juga Kristian ada dalam 6% dia kata ada pokok tu nama dia pokok Maryam nama dia masa dulu pernah diceritakan lah eh Nabi Isa pernah pergi ke Mesir Nabi Isa Ha, jadi masa Nabi Isa pergi ke Mesir, dia pergi ke pokok tu, duduk kat pokok tu. Pokok tu ada lagi orang Kristian lah kata ni, ni cerita orang Kristian. Ha, pokok tu sampai sekarang. Pokok tu memang tua lah. Ha. Lepas tu dikatakan juga pokok tempat Nabi berteduh ni cerita eh. Ha, riwayat kata. Betul ke tak betul jangan tu saya lah kan. Eh? Tempat Nabi dulu, masa Nabi muda-muda dulu tu, Nabi belum tu, Nabi pernah pergi ke Syam eh. Now, ah ha, ke. Lepas tu Nabi berhenti di satu tempat nama dia Buah Hero tempat jumpa dengan buhaira tu ha, jadi tempat tu tu ada lagi pokok tu tempat nabi berteduh tu yang dia kata apa ni dia panggil tu kan panggil semua panggil makan panggil makan semua dipanggil lah Abu Talib pun datang lah makan habis dah semua datang habis dah eh ada lagi dia kata ada budak seorang duduk pokok, pokok, Ha, tak ada lagi pokok tu Wallahu a'lam bisawab lah eh ha, tu bukan akidah ha, nak ceritanya ialah ha, maknanya ada maknanya pokok-pokok tu memang boleh tahan lama eh. ha, jadi Cerita di sini ialah memang ada pokok-pokok tengah-tengah pada pasir tu kadang-kadang tempat orang berteduh. Ha jadi kalau ada pokok macam tu sepatutnya dipanggil sini zilli di bawah naungan bayangan pokok. Jangan pergi buang air situ. Ha. Yang ke, uh, apa ni? Yang seterusnya ialah saqbun fil ardi au jidar au nahwihi lubang. Ha, lubang eh. Lubang pada batu ataupun lubang pada dinding dia kata ha, ini pun tak boleh juga buang air situ buang air besar air kecil eh kerana apa lima <supaya> qad yang <supaya> anhu min aza faqad yakunu fi haiwan dar ka aqrab au hayyah kerana ditakuti ada binatang dalam lubang tu ha, jadi maknanya Islam ni ajar kita ni tak boleh sengaja sakit-sakit hati binatang ha, sahaja-sahaja tengok kucing tak ada kerja kan sepak sekali pah bagi sebegini pergi pasal gadung ada kucing duk main-main betul -main tepi tu bagi sebiji ni tau flying kick sikit ah kucing tu kan patah tulang belakang pergi hospital jadi maknanya uh, tak boleh buat macam tu menyakiti binatang pun tak boleh jadi dia ceritakan Nabi tu sallallahu uh, alaihi wasallam apa ni kalau nak ada kucing tidur atas uh, ni kan seuban dia tu Nabi tak tak usik kucing tu yang kata potong tu tak tahu saya pada mana tapi yang ada hadisnya kata ialah nabi akan biarkan dia tidur dia tak tarikkan itu biarlah sampai dia dah jaga dia dah lari barulah dia maknanya binatang ni tak boleh kita sakiti dia eh. dia duduk dalam lubang tempat dia dia bukan kacau kita kecuali ada jenis-jenis binatang yang disunatkan bunuh ha seperti uh, tikus ha yang boleh bawa penyakit ha ataupun seperti yang anjing hitam ha yang yang kacau orang eh Ha, jadi tu, sebab tu kata daripada uh, daripada syaitan dia kata macam tu. Ha, jadi ni cerita ni apa ni ada bina, mana secara umumnya kita ni tidak dibenarkan ya, untuk sahaja-sahaja merosakkan apa-apa. Even pokok pun. Ha, kalau pokok sahaja, -sahaja kan kita ambil pokok. Dahan dia kan. Tak boleh juga. Sebab menyakitkan dia. Ha, eh. Jadi maknanya bila Islam ni semua selamat insyaAllah. Eh. Oh, pokok selamat. Binatang duduk dalam lubang pun selamat. Tak boleh kencing ataupun buang air ke dalam lubang-lubang batu ataupun dalam dinding kemudian faya alaihi wa yu'zih ha, kemungkinan dia akan menakikkan binatang tu waqad yakunu fihi haiwan da'ifun faya mungkin ada juga binatang-binatang lain yang lemah ha, yang lemah tu tak tahulah ni ha, semut ke apa kan ha, yang tak mampu yang mengkarung ke ha, tak boleh sakitkan dia hadis ni kata ada hadis ni perkara ni diriwayatkan oleh Abu Dawud Uh, daripada Abdullah uh, ibnu Sarjis katanya naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yubala fil juhri ha, uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ada hadis eh? Nabi pernah melarang dia kata seseorang itu untuk membuang air kecil berkamih eh di dalam lubang Nabi pernah sebut dalam lubang tak boleh ha, uh, jadi maknanya larangan ni larangan kalau ikutnya dia larang lah ha, kita tak tanya lah kata haram ke tidak jangan tanya lah haram ke tidak Nabi larang sudah Nabi dah larang jangan kencing ha. jadi ada ada cerita ni hmm, dah masuk isyak dah nak cerita ni, kan ha. itu satu benda lah kadang-kadang ha. ada juga jin-jin yang duduk dalam tu ada ha, jin pun menyakitkan dia juga kan pernah sekali tu hmm, tak payah cerita dah tak kan? oh, dia panjang pun cerita yang terakhir terakhir insyaAllah Dah bunyi ke tu? Bunyi dia tu? Ya? Yeah. Oh, bunyi. Kena berhenti lah tu. Satu lagi. <laughs> Satu. Okay. dia kata, di bawah pokok yang berbuah. Tahta asyajarah as al-muthmirah. Pokok yang berbuah. Siyanatal musmar musmir minat talwis Supaya tidak mengotorkan buah itu bila jatuh. Ha, kalau dah berok atas tu jatuh buah siapa nak makan tak, eh? dah jadi najis lah ha, jadi itu dia kata ha. <laughs> jadi setakat itulah saja. sahaja insyaAllah uh, kita sambung lagi akan datang banyak lagi ni, itu baru masalah tempat dulu nanti ada pula cara duduk lah cara gini, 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 macam-macam ada adab dia, tak boleh jawab salam dan sebagainya Wallahu'alam bisawab ha, jadi muka-muka kita dapat faham sedikit daripada agama kita ni, muka-muka Allah Ta'ala kan tambahkan sikit dan boleh cerita kepada orang lain insyaAllah بسم الله الرحمن الرحيم ولا اصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته